kita dapatkan kisah sebenar berkenaan dengan permasalahan rumah. Dari situ kita dapatkan komen-komen anda semua berkenaan dengan permasalahan ini. Satu sepasang suami isteri, dia telah bercerai. Dalam kes ni, si suami telah membeli rumah. Jadi dia beli rumah and then kemudiannya si suami dia mengalami kepayahan financial. Maksudnya masa dia beli rumah tu menggunakan duit suami, dia bayar pun bayar duit suami. Kemudian dia ada alami financial problem. Jadi bila dia ada financial problem ni, suami decided untuk nak jual. Jadi bila dia nak jual rumah tu, si isteri tak setuju. Jadi gaduh punya gaduh, berlakulah proses penceraian. Sebelum penceraian tu berlaku sekarang ni, untuk protect isteri dia punya interest, jadi apa isteri dia buat? Isteri dia buat caveat. Dia buat halangan pada rumah tersebut untuk mengelakkan rumah tersebut dijual tanpa melalui dia dululah. Jadi sekarang ni si suami dah dapat pembeli. Dia dah dapat pembeli, tapi bila nak tukar proses nak tukar nama ni, dia ada problem sedikit. Maksudnya sebab ada caveat kan, jadi caveat tu dia tak boleh, dia menghalangkan transaksi berlaku. Jadi si suami sekarang ni macam mana dia nak buat? Kalau sekiranya berlaku macam ni, apakah yang perlu dilakukan? Apakah solution yang perlu dilakukan untuk si suami ni? Kita memang tak ada authority ataupun kepakaran untuk nak bagi nasihat kepada si suami ni. Tapi kita bincangkan apakah solusi yang ada untuk si suami ni. Yang pertama ialah, solusi yang mungkin ada untuk suami ni ialah berbincang dengan isteri. Okay? Jadi saya pernah mengalami situasi yang sama di mana suami dan isteri bercerai, dan si dalam kes ni isteri dia punya nama. Jadi suami dengan isteri bincang dan mengeluarkan satu undertaking letter dan surat arahan kepada lawyer. Sekiranya transaksi ini, lepas transaksi ini berlaku, apakah di manakah pembahagian tersebut? Jadi pembahagian dia sama ada 1/3, 1/4 ataupun sebahagian, satu per dua. Jadi dibuat satu undertaking letter dengan instruction kepada lawyer. Jadi bila duit tu dapat pada dekat lawyer, dalam bila duit tu diserahkan kepada lawyer oleh bank untuk disbursement, jadi menggunakan arahan tersebut, lawyer akan bagi siap-siap. Jadi kat sini, kalau sekiranya itu dipersetujui oleh pihak isteri, maka boleh dibuatkan apa, minta isteri buka dia punya tarikkan ataupun leave the caveat supaya transaksi ni boleh berlaku. Selagi dia tak leave the caveat, selagi tu tak boleh. Itu yang pertama. Yang kedua ialah, kalau si isteri tu berdegil, katanya dalam kes kes ni, katakanlah isteri kata, okay, I tak akan leave the caveat selagi I tak dapat my portion. Jadi kat sini si suami dia macam mana dia nak buat? Katakan harga rumah tu RM500,000, macam mana dia nak bagi half kepada isteri dia? Betul tak? Sepatutlah everything katakanlah ada RM100,000. Selagi duit tak masuk ke akaun apa tu lawyer, macam mana dia nak bagi pada pada isterinya? Jadi kat sini yang memerlukan mungkin pihak ketiga yang boleh memberi nasihat, mungkin antara lawyer dengan lawyer ataupun dengan orang yang isteri dia hormati. Kat sini payahnya ialah bila dua-dua tak nak budge kan. Jadi yang terbaik ialah untuk mereka bincang dulu dan dapatkan titik tengah bagaimana benda ni boleh dilakukan. Kalau sekiranya isteri dia tak yakin dengan lawyer si suami, maka dia boleh lantik lawyer dia sendiri supaya apa tu, satu perjanjian yang konkret dapat dibuat. Okey, yang ketiga ni memang orang kata memang dah tak boleh nak buat apa-apa. Kalau sekiranya tak boleh nak buat apa-apa, caveat tu boleh diangkat oleh pihak mahkamah. Jadi kena go through mahkamah lah. Kalau nak go through mahkamah ni, dia jadi messy. Jadi masing-masing kena mengeluarkan masing-masing punya bukti. Kalau sekiranya ada perjanjian antara suami dan isteri, jadi si suami kena keluarkan bukti mengatakan okay, portionment macam mana.
Jadi apportionment tu ditentukan oleh mahkamah, example kan. Dia ketemu. Jadi kalau dah dijatuhkan putus hukum, maka kena terimalah. Jadi pendaftar dia dapat kalau dia dapat keputusan daripada pihak mahkamah, maka pendaftar akan akur, bergantung kepada judgement yang ada. Sebagai seorang buyer, kalau sekiranya buyer tu dia tersekat dekat kes ni, apa yang berlaku? Jadi kita tengok pada SPA, apa yang SPA cakap berkenaan dengan ni. Kalau sekiranya masa yang ditentukan tu, yang ditetapkan tu telah lewat, dah lapse, maka dalam kes ni mungkin buyer terpaksa, buyer mungkin akan minta ganti rugi sebab dia ada involve stamping dan sebagainya kan. Dia boleh minta ganti rugi kepada seller. Okay, bukan saja dia bayar ada deposit, mungkin dia terpaksa kenakan damages yang lain. Jadi kat sini tahap damagesnya tak tentu, bergantung kepada apa yang diputuskan antara mereka berdua lah. Yang ini, kes macam ni selalunya melibatkan ego kan. Dua-dua suami isteri kadang-kadang masing-masing mempunyai ego yang tinggi. Ada baiknya lah kalau sekiranya sebelum pergi ke mahkamah, buat apa tu, orang ketiga lah, perbincangan antara orang ketiga berkenaan dengan ni. So cara yang selamat ialah macam saya cakap tadi, undertaking letter dengan direction kepada lawyer. Jadi lawyer sebagai orang yang berkewajipan untuk menjaga kepentingan pelanggan, dia akan make sure that kedua-dua pihak tu akan mendapat bahabuan masing-masing.